OK，好，来我们看一下这个 B 的答案啊。Membangunkan umat Islam dengan melaksanakan，看我们都带有了。我们讲 membangunkan umat Islam dengan 怎样？什么？用什么 system？System zakat，还有 system wakaf 嘛，对不对？melaksanakan system。Zakat dan sistem wakaf. Okay, nombor dua, menjalankan aktiviti ekonomi dengan mengadakan, wah, ada na kecian na, jin cian dan na ke yin cian na. Okay, so sistem mata wang 叫什么？Dirham 啊，Dirham dan perak。这两个，sistema wang Dirham dan perak。然后 membiayai keperluan negara dengan mengadakan 什么 sistem？这个 sistem 可以用来还国家的一些开销啊，这些叫 sistem cukai。juga. Nah, mengekalkan keadilan dalam masyarakat dengan melarang. Eh, wala ya weihu zhege keadilan, so yo melarang zhege amaran riba ma. Eh, amaran riba. Okay, dan menggalakkan penghasilan. Sama, wala ya yuan shi tamen de perniagaan, perdagangan, so bisu ya menghasilkan isye sama produk yang Produk bermutu. Okay, 然后呼吁这些做生意的人呢，一定要给予什么一些帮助啦，bantuan dan sedekah. 你给一些 sedekah，然后 mengamalkan amaran berjimat cermat. Cermat-cermat, sedekah, baru bantuan, menghasilkan produk bermutu. Jadi, di sini, jawapan, 1到8, so, lebih mudah untuk anda membaca. Jika anda sumbangan dalam Islam,
dari aspek ekonomi, you can write these three words out. In your essay, in your essay. Eh, not 8, 7. All right. No, 我们看回，哎，写完了吗？ Sure. Okay. 讲到我们来看回上面这个 sumbangan politik。 来，这是Sumbangan Economic 啊，Sumbangan Politik memperkenalkan， 哎，Nabi Muhammad 他们perkenalkan Piagam Madinah 嘛，然后它的kesan是什么？因为这是你们jelaskan kesan daripada tindakan tersebut， mengamalkan Piagam Madinah， 它的kesan是什么东西？melalui Piagam Madinah，Piagam Madinah 是他们的undang-undang，是不是？他们undang-undang，所以undang-undang可以 解决人民的一些问题啦，也是他们的宪法咯，所以它可以menyelesaikan masalah rakyat melalui perlembagaan. Okay, 然后我也讲到，他们也要去，他们开拓新的这个地区啊、地方啊，这样子的话可以显示出他们的提高他们的 image 嘛。我讲哇 ，negara Islam 这么强的啊 ，image negara， 然后 mentadbir dengan adil 的话，它的 kesan 是，如果你 adil， 你就会 mewujudkan negara yang aman dan damai 啦，所以可以 membawa kedamaian kepada negara, 对为国家带来这个安宁 lo, membawa kedamaian. Nah, mewujudkan konsep umat 的话，它的格桑是什么？如果大家都是一家人的话。 一家人的话，大家就会团结，对不对？ 还可以 menyatukan masyarakat yang 不是一样的，而是 tanpa mengira 他们的 tanpa mengira 的他们的 agama 或者是他们的 keturunan atau keturunan. Nah, melaksanakan sistem syura, mereka juga boleh mencapai konsensus, bukan? Semua orang melalui persetujuan mencapai konsensus, jadi mereka boleh mencapai, mencapai keputusan secara muafakat. Oh, right. Dah siap. Dah siap. 我要往上看哦。哎，那个 sumbangan sosial 那一边我先不讲 ，sumbangan sosial 还有 sumbangan seni bina 还有两个 part， 那个我们过后才讲。我先做上面的练习先。上面的练习是讲他的kepimpinan， 不是 ketokohan Nabi Muhammad 吗？有四个 ketokohan 吗？pemimpin negara， pemimpin masyarakat。 Pembangunan ekonomi, 还有 pemimpin
tentera. Kita mesti kan tiga sen pemimpin negara ketukuhan Nabi Muhammad. So baginda berjaya merangka semua tongsi. Dia zai ha chengli zhege negara Islam de shou, ha xian merangka ta de piagam, jiu shi nage perlembagaan a, ha men de guojia de nage falu a, jiao piagam Madinah. So 对于他来讲，在这个马比亚加马迪纳说呢，伊斯兰门加迪卡斯巴盖什么？伊斯兰迪加迪卡什么？斯巴盖他们的阿伽马，拉斯米官方的这个宗教，主要的宗教啦。然后除此之外呢，我让伊斯兰不干我让不干伊斯兰呢 ，bebas 什么 ？bebas mengamalkan 他们自己的这个宗教。Mengamalkan agama masing-masing, 或者是 mengamalkan 他们的 adat masing-masing. 然后 masyarakat Islam dan 什么 bukan Islam, 就是非回教徒啦 disatukan. 透过什么 system, 刚才我们讲什么 concept? Concept ummah 咯，哦，刚下面我们读到的。然后 misi dakwah turut dihantar ke mana? 有几个地方啦，来去传播宗教的。包括什么东西？包括了我们讲ke luar negara lah, seperti Habsha, Mesir, 还有一个是 Byzantium, 讲什么 Byzantium, Byzantium, 还有巴西。就考试的时候。读这个就好，你不要读我们的课本，或者是读到脑袋很长啊。读这个脑袋人 gas， 算是一个脑袋人，很好读的这样子。melalui orang berdekat Madinah, Islam dijadikan sebagai agama rasmi. Oh, walaupun bagaimanapun, orang bukan Islam bebas mengamalkan agama masing-masing dan adat masing-masing. No, masyarakat Islam di Madinah disatukan dengan bukan orang Islam. Okay, no, bukan saya BB 的。Bukan Islam. Okay, no. Nabi Muhammad juga menjalankan, mengembangkan segala agama Islam, melalui misi dakwah, dihantar ke luar negara seperti Habsha, Mesir, Byzantium dan Parsi. Ini saya esei kataan, jadi macam ketokohan sebagai pemimpin negara Nabi Muhammad. No, pemimpin masyarakat ni. Sebagai pemimpin masyarakat, sebelum hijrah memberikan penekanan kepada aspek apa? Aspek akhlak. Akhlak, akidah, syariah. Selepas hijrah, mereka menekankan ke konsep syuriah. Itu adalah perundingan yang saya katakan, sieyi lah, sangtau sieyi. Okay. Dan saya katakan, keadilan, kongping kongzeng, keadilan, persamaan dan kebebasan. Jadi kebebasan dari segi beragama, mengamalkan adat masing-masing. Okay. Lalu di Madinah, Nabi Muhammad menyatukan kaum semua dengan semua muhajirin, betul-betul muhajirin adalah dari Makkah umat Islam. Lalu Ansar adalah umat Islam di Madinah. Eh, mereka menyatukan sesi. Lalu baginda juga berusaha menjadikan Islam sebagai satu semua cara hidup dan mengutamakan semua东西keadilan. 你发现到没有？阿伽马伊斯兰一直很重复的在什么？很提倡keadilan 的东西的。把这个回教变成他们一个生活的方式，然后提倡这个公平公正在这个社会里面。OK。好，我们看其还有另外两个 pembangunan ekonomi
Okay, menggalakkan kegiatan. Sama, kegiatan perdagangan. Hayo perniagaan, di budi kau, kita sama juga, sama juga cakap tentang kesumbangan dari segi ekonomi. Tapi kita tu kulit mereka untuk buat bisnes, okay? Dan hubungan antara hubungan luar antara negara Islam, hai sama, negara Islam Madinah, so Madinah dengan kawasan lain lah, menjalankan这个hubungan. So menggalakkan masyarakat, dia kulit sehui dan buat apa dong sih? Nuri de kongjo, bekerja keras. Aktif dalam bidang pertanian, aktif dalam bidang perniagaan, berasaskan prinsip ekonomi Islam tu sama macam yang cakap tentang ekonomi Islam, bekerja keras, dalam nongye dan sangye ni, lalu menggalakkan pembangunan semula kawasan yang cuma tanah terbiar, nasi hongfei de, tifang ah, mereka 重新 de, 再去发展 它。 不要浪费这个地方，可能把它做成高山比当啊不打脸呢。然后membangunkan tempat berjual beli yang dikenalkan sebagai 什么？他特地他讲为了要提高这些umat Islam 的这个 economy， 他特地叫他的朋友，是不是？你记得吗？上次不要讲的，去开一个巴萨。OK， 那个巴萨的名字我们叫什么东西？叫 souk。Al， sorry， s u s u q 啊 ，souk al。名叫安萨，这四级啊，是一个巴萨的啦，巴萨达尼啦。OK， 然后 sebagai pemimpin tentera 呢？Pernah menjadi pemimpin tentera dalam 有几个 perang lah, 像 perang Uhud, perang Kandak, 还有 perang Badar. Perang Badar. 然后在伊斯兰里面，战争几时可以被允许的？其实战争是不被允许的嘛，是不是？就当他们得到什么？得到威胁的时候，受到其他人威胁的时候，安查曼。安查曼，或者是为了要捍卫他们自己的族群，捍卫他们国家，跟捍卫他们的宗教的时候啊，他们是可以被允许战争的。OK， 然后在战争的时候呢，这些等得了伊斯兰啊，这些兵士们啊，他们不可以蒙布诺什么，蒙布诺斯加的斯苏格哈蒂，就是不能随随便便你想杀人就随便杀人。我讲过了，不会杀什么？不会杀老人家，不会杀妇女，不会杀小孩嘛，对不对？或者是不会杀一些有欧朗亚萨克。然后除了这个，他们也不可以蒙穆斯纳干他们的什么东西，蒙穆斯纳干他们的达纳曼啊，是他们农作物啊，他们的德纳干啊，或者是达纳曼也是可以啊。然后巴金纳杜鲁门登啊，不。在战争的时候呢，他不单单只是自己的想法，他也是听从人家的一些建议嘛，跟想法嘛，所以他们dengan pandangan orang lain dalam mengatur strategi yang berkesan untuk menguasai semula mana。最后一次的还最后一个战争就是他重新的夺回kota Makkah。kota Makkah。所以这一些，看来我们在这边的练习这边呢，这些就是你在这个Pemimpin Tentera里面你应该要有的这个预习啦，你可以写到的东西。OK， 小，我们再往上看。
这个我们一起做，好不好？我看一下，我们可以看。OK， 我们做十二、十三、十四先吧，这三题啊，我今天。来，这个你看这个题目，我讲很常出的，挖这个水道的，蒙阿里巴里的那个地道啊，是什么不让？很容易的这一题，对不对？所以这个新的 strategy 来的，就是那个十千个兵士对那个三千兵士，就是不让砍的，对不对啊？有印象吗？啊，不让砍的，蒙阿里巴里。Okay, 然后是三，这个谁来的 ？Tokoh berikut pernah mengetuai pasukan tentera Islam semasa zaman Nabi Muhammad. Qais bin Sa'ad bin Ubadah. 这个是什么 perang？ 这个其中一个，来，在这边有，我给你看回这个我们的 nota。啊，在这边 ，Qais bin Sa'ad bin Ubadah， 他是。参与这个本布格安舍姆勒马卡的这个战争，所以答案是 C 啦。哎，本布格安马卡第十四题呢？Senarai berikut berkaitan dengan sistem pencukaian Islam. 那个四个 sistem pencukaian Islam 啊。然后 这个我讲很难读的 Rush 啊，你看人家去找那个 Islam 啊，他们去读。所以这个是什么来的？看回去我们的答，如果你忘记的话，这四个那，这边这四个 Kashraj 啊，接下来 Arus， 所以 Ar。Uush 是 cukai perdagangan， 那你 perdagangan， yes， 答案是 C 的。好，都好了吗？所、so, 以是刚看输赢，输赢的 connection 不好是吗？十四是 C 啊，十三也是 C， 然后十二是 donkey， 这三题 objective。OK， 好了，我就先到这里先啦，然后剩下的我们就在也是一样，下个星期我们再继续。哎呦，下个星期很多这些人物啊，名字，然后背的是名字，这些 Ilmuwan Islam， 然后他跟他的贡献是什么啊？难度是不是在这边？因为名字很难背，哎、很多、啊、很多个人啊，这些人、啊，然后最简单就是舍利比勒啦，哎，舍利比勒这边，然后给你们看一些图画啦，下个星期 ，OK。好，我们就先到这里先啦，所以你们可以下课了，下个星期见。